sebagaimana Lun terima amanah daripada Ketua Persaudaraan Agus Rantau bahawa daripada jamaah taklim di Persaudaraan Rantau, juga daripada Ketua Persaudaraan Rantau yang dari Jakarta dan seluruh Persaudaraan Rantau, kamu serahkan Sabah Lumo untuk acara menuju daripada Gulai Tanyo, yaitu Tu di Bambang. Tak, teman-teman, pertama, pemerintah itu kepada Persatuan Sejahtera. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kok kaki? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana amanah daripada Ketum Persoalan Atas Rantau itu Pak Ahyar Kamil menyampaikan kepada saya untuk menyerahkan satu ekor lembu daripada sumbangan jamaah taklim di Jakarta di Persoalan Atas Rantau, juga sumbangan daripada persaudaraan daripada Atas Rantau yang ada seluruh Indonesia, yaitu satu ekor lembu kita serahkan untuk acara senujuh daripada Abu Tu Belang Tadi ataupun Gulai pada kita bersama yang kagoba Allah beberapa hari ini. Dan saya selaku ketua DPW telah saya serahkan kepada panitia untuk disembelih dan dikenduri kepada para tamu yang hadir pada hari senujuh. Mungkin demikian. Saya ketua DPW Aceh Persaudaraan Atas Rantau memohon maaf dan segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, anak Nabi ke ni? Perinang je dia. Perinang orang. Perinang rumah. Orang tengok jalan. Ah, itu.
Adam doktor. Adam mana itu pun lebih. Ada ada. Malam. Pagi malam. Malam untuk nawaknya, malam nawaknya. Amin, amin, amin. Kamu siapa yang mendampingi? Cuma dia mendampingi Eno. Apa yang apa yang macet? Tujuh kilo macam Tau, uli ko yo. Tiga, jumpa kat ayo tiga.
Yuk, dengan selamat berkata berjalan.